Bismillahirrahmanirrahim. Minyak habis ke? Motor standard je. Standard gaban. Juga meluangkan masa bersama-sama. Walaupun penuh jarak dan Apa tong sampah ni? Apa background macam ni ni? Bila order McD terus lah. Naik motor kan? Chef, lagi sekali Chef. Hello guys. Selamat datang. Apa ni Chef? Hello guys. Apa slipper? Kasut lain kali. Okay, hari ni kita nak test Ninja. Wih, bukan Ninja sebarangan ni bay. Ini Ninja hak orang panggil. Ninja 250 on 4 cylinder. Owner dia yang tu tu. Yang tu yang handphone tu. Ini nama dia Dong. Trademark dia kasut dia. Chef, jangan lupa Kasut dia mahal. Safety first So dia nak naik motor aku. So nak review lah motor aku sekali kan. So hari tu video dah buat. Tahun lepas aku buat video review, short review je lah, bukan detail sangat aku buat. So hari ni baru dapat berkesempatan untuk kita test ride betul-betul motor ni. Kita akan jalan daripada situ masuk Gatri sampai ke Sungai Buloh katanya. Tu kita akan U-turn balik. Tapi maybe corner tak dapat lah. Kita main jalan straight sikit, jalan curve sikit, okay lah kot. Alright. Wah, ni boleh letak nasi lemak 8 bungkus ni. Design ZX2 ni tak pernah lekang lah. Sampai sekarang still cantik lah, daripada depan sampai belakang. Mana ingat artifact aku ni, maybe ini modern lah, tapi ini still relevant lah design dia sampai sekarang. Sampai sekarang relevan design dia. Sampai mana kita? Kata Sungai Buloh. Sungai Buloh Elmina, lepas tol masuk exit Sungai Buloh, penjara Sungai Buloh tu. Oh, exit Sungai Buloh. Oh, okey. Macam nak start ni? Kunci mana? Kunci tak ada. Ni kan? Aduh. Oh, best. Oh, best. Okey, tak biasa throttle dia. Throttle dia terlalu. Aduh, gementar siot. Woi, pick up dia tu. Pick up sangat motor ni. Oh, gila. Okey, lampu hijau. Position memang menunduk. Oh, polis jaga. Okey, polis jaga tak apa. Dia gear 6 ke? Oh. Sebenarnya aku tak tahu ni gear berapa, tapi aku rasa macam meraung sikit motor ni. Position memang super bike punya memang SBK punya position. Seriously, RPM dia baru RPM 6, tapi bunyi lah macam nak mampus lah. Tapi panas weh. Aku tak boleh bagi review detail lah pasal motor ni, tapi aku boleh bagi apa yang aku rasa lah, apa yang aku feel lah. Pertama, aku boleh rasa dia punya hangat di bahagian peha. Peha aku dah panas kan ni. Masa mula-mula aku ride motor ni, tak adalah orang kata apa, selia macam ni. Aku rasa member aku dah buat motor ni sikit kot. Macam liar semacam motor ni. Tadi masuk gear 1 ke main liar lagi. Macam tak tahu lah 1000cc ke apa. Oh, jam. Aku main gear 6 je, tapi pick up weh. Gila betul motor ni. Aku tak boleh buat slow ni. Patutnya motor kena buat laju sebab dah panas lah ni. Dalam video yang sebelum ni, kau boleh tengok video dekat atas, aku ada buat review motor ni tahun lepas. Sambutan sangat menggalakkan dan banyak juga kecaman. Malahkan aku ni orang muda. Muda lah sangat. Umur dah 32. Baru nak try motor-motor lama macam ni. Walaupun lama tapi power. RPM 8 baru dia sedap.
Brake depan ni kurang sikit lah. Oh, Ducati. Motor aku, ni motor aku depan ni. Okay, kita try. Masuk. Kita try bawa laju sikit. Woo! Syok. Walaupun tak laju mana 1.4 je. Apa aku dah rasa seronok gila dah. Wow. Main gear 6 je. Okey, kita ikut link kanan. Kita ikut link kanan. Motor ni tu memang tak boleh buat slow. Memang kena bawa laju. Baru sejuk motor ni. Pinggul aku dah panas dah ni. Memang sesuai untuk orang yang pendek macam aku, 164 cm. Boleh jejak motor ni. Untuk jalan straight memang motor ni terbaik. Tu member kat belakang. Record. Okay, kita try. Push. Jalan dah sedap ni. Depan tu ada corner sikit. Sikit je lah. Tapi braking dia lah, braking ni kurang sikit lah. Aku agak kurang yakin dengan braking dia. Sebab lah motor lama kan. Kalau member aku letak CX19 ke 4-port punya lever, sedap sikit lah. Ini standard betul ni. Buat slow ni bukan apa, takut terlepas simpang. Kata nak masuk Sungai Buloh. Jalan jam tak ada masalah kot. Ok, tol ni memang kesempit sikit kalau ada kereta besar ke apa lori. Ok, baru masuk gear 4. Tadi main gear 6 je. Pasal dia orang kata motor ni tak boleh main ref tinggi-tinggi. So aku main. Oi kau. Ok, slip. Motor ni memang kena tunduk. Kiri. Macam semput motor ni. Sudah. Semput man motor kau man. Motor kau semput. Sudah semput. Semput dah motor. Sudah. Motor ni dah ni buat hal lah. Di tengah jalan. Biar relax jap. Bismillahirrahmanirrahim. Minyak habis ke? Sudah man, motor kau buat hal man. Aduh. Sekejap aku WhatsApp je. Motor mati pula. Aduh, pisang. Dalam motor orang. Sudah hijau je. Bala. Ni aku gerun ni kalau naik motor orang ni. Jadi macam ni pula. Sudah. Dah sadai. Kita try dulu. So nak tak nak kena tunggu kawan aku. Sebab kawan aku tahu
apa ragam motor dia. Aduh. Mana dong? Satu Perfect.